Salam sejahtera, saya Puan Chow dari SMK Komun Taiping. Mari kita belajar tentang subtopik ketiga dalam bab 7 fizik kuantum, iaitu teori fotoelektrik Einstein. Dalam subtopik ini, kita akan belajar tentang idea kuantum tenaga, fungsi kerja dan frekuensi ambang bagi kesan fotoelektrik, penghasilan arus fotoelektrik dalam sebuah litar sel foto, dan aplikasi kesan fotoelektrik. Idea kuantum tenaga. Dalam subtopik 7.2, kita telah pun belajar tentang kesan fotoelektrik. Albert Einstein telah mengemukakan teori fotoelektrik yang berjaya menerangkan kesemua ciri kesan fotoelektrik bagi eksperimen yang berkaitan. Beliau mendapat anugerah hadiah Nobel pada tahun 1921 atas kejayaan ini. Teori ini dinamakan teori fotoelektrik Einstein. Einstein mengaplikasikan idea kuantum tenaga yang dikemukakan oleh Max Planck. Beliau mencadangkan bahawa tenaga dibawa oleh zara cahaya, iaitu foton. Tenaga setiap foton adalah berkadar terus dengan frekuensi cahaya F. Kita telah belajar formula ini pada subtopik 7.1. E sama dengan HF, di mana H ialah pemalar Planck. Setiap kuantum cahaya ialah paket tenaga yang discrete. Terdapat paket-paket tenaga dalam suatu alur cahaya yang menyinari permukaan logam. Apabila satu foton tiba di permukaan logam, tenaga foton tersebut akan diserap sepenuhnya oleh elektron dalam logam tersebut. Tenaga foton yang diserap tadi akan digunakan untuk membebaskan elektron daripada logam dan selebihnya menjadi tenaga kinetik fotoelektron. Elektron pada permukaan logam akan memperoleh tenaga kinetik yang maksimum berbanding dengan elektron yang berada di bahagian dalam logam. Bagi elektron yang terletak pada permukaan logam, selepas menyerap tenaga foton, hanya tenaga yang minimum sahaja diperlukan untuk membebaskan fotoelektron. Jadi, tenaga kinetik adalah maksimum bagi fotoelektron. Tenaga minimum yang diperlukan untuk membebaskan fotoelektron ini juga boleh diwakili dengan simbol W, iaitu fungsi kerja. Jadi, kita boleh tulis satu formula, iaitu E sama dengan W tambah K maksimum. Okey, imbas kembali. Kita pernah belajar formula E sama dengan HF. Kita juga tahu tenaga kinetik sama dengan 1/2 mv². Okey. Sekarang, tenaga kinetik adalah maksimum. Jadi, hal laju juga adalah maksimum. Sekarang kita boleh tulis semula formula tadi, di mana E sama dengan HF. W itu kekal. Tenaga kinetik maksimum menjadi 1/2 mv²². Okey. Persamaan fotoelektrik Einstein ini adalah selaras dengan prinsip keabadian tenaga. Okey. Apa itu prinsip keabadian tenaga? Prinsip keabadian tenaga mengatakan bahawa tenaga tidak boleh dicipta. Tenaga tidak boleh dimusnahkan. Tenaga hanya boleh berubah dari satu bentuk ke satu bentuk yang lain. Okey, dalam subtopik 7.2, kita telah pun belajar tentang frekuensi ambang, iaitu frekuensi minimum yang boleh menghasilkan kesan fotoelektrik pada satu jenis logam. Pada frekuensi ambang, fotoelektron dikeluarkan tanpa memiliki sebarang tenaga kinetik. Maka, 1/2 mv² ini sama dengan kosong. Okey, mari kita tulis balik formula tadi. HF sama dengan W tambah 1/2 mv². Okey. Sekarang,
1 per 2 mv maximum square ni adalah kosong. Okey, dia adalah kosong. Jadi, HF sama dengan W tambah kosong. Okey, sekarang. Ini adalah frekuensi ambang, iaitu F kosong. Jadi, F ini kita letak kosong. Tulis balik. W sama dengan HF kosong. Fungsi kerja dan frekuensi ambang bagi kesan fotoelektrik. Di sini terdapat definisi bagi fungsi kerja dan frekuensi ambang. Fungsi kerja ialah tenaga minimum yang diperlukan untuk membebaskan fotoelektron. Frekuensi ambang ialah frekuensi minimum foton cahaya yang menghasilkan kesan fotoelektrik. Graf di bawah menunjukkan hubungan antara tenaga kinetik maksimum fotoelektron dengan frekuensi cahaya. Kita pernah belajar, pada frekuensi ambang, fotoelektron dikeluarkan tanpa memiliki sebarang tenaga kinetik. Jadi, nilai frekuensi ambang ialah nilai pada pintasan paksi frekuensi di mana tenaga kinetik maksimum adalah kosong. Hubungan antara fungsi kerja dan frekuensi ambang bagi suatu logam boleh ditentukan melalui hubungan W sama dengan HF kosong. Fotoelektron akan memperoleh tenaga kinetik apabila frekuensi cahaya melebihi frekuensi ambang. Semakin tinggi frekuensi ambang suatu logam, semakin tinggi nilai fungsi kerja. Ini bermaksud tenaga minimum yang diperlukan untuk kesan fotoelektrik berlaku adalah tinggi. Logam yang berbeza mempunyai nilai frekuensi ambang yang berbeza. Unit bagi fungsi kerja boleh dalam joule ataupun elektron volt EV. 1 elektron volt sama dengan 1.60 darab 10 kuasa negatif 19 joule. Mari kita teruskan dengan penghasilan arus fotoelektrik dalam sebuah litar sel foto. Rajah menunjukkan sebuah litar sel foto yang terdiri daripada sebuah tiub kaca yang divakum. Katod. Katod ini disaluti dengan logam pekar cahaya, berbentuk semi-silinder dan disambungkan kepada keupayaan negatif. Anode pula ialah satu rod logam yang dipasang sejajar dengan paksi semi-silinder katod dan disambungkan kepada keupayaan positif. Apabila sel foto disinari oleh cahaya, penghasilan arus fotoelektrik akan terhasil dalam litar. Di sini terdapat dua contoh sel foto, sisium dengan litium. Kita nampak semakin tinggi fungsi kerja logam, semakin pendek panjang gelombang maksimum yang diperlukan untuk penghasilan arus fotoelektrik. Apabila keamatan cahaya bertambah, arus fotoelektrik dalam litar sel foto turut bertambah. Mari kita teruskan dengan aplikasi kesan fotoelektrik. Lampu LED di sepanjang jalan raya beroperasi dengan sel suria yang jimat tenaga dan mesra alam. Pada waktu siang, kesan fotoelektrik sel suria membolehkan tenaga elektrik disimpan dalam bateri. Pengawal charge ini akan mengawal dan melindungi bateri supaya tidak terlampau charge. Pada waktu malam pula, lampu LED akan menyala apabila dibekalkan kuasa daripada bateri tersebut. Nor Complex Solar Power Plant yang terletak di Gurun Sahara merupakan sebuah stesen jana kuasa menggunakan susunan sel suria terbesar di dunia.
Terdapat empat jenis stesen jana kuasa menggunakan susunan sel suria. Gambar di sini menunjukkan salah satu, iaitu central receiver. Dari segi struktur, central receiver terdapat satu solar tower di tengah-tengah. Solar tower ini dikelilingi oleh heliostats. Heliostats ni adalah cermin. Biasanya cermin satah. Heliostat ni akan bergerak mengikut kedudukan matahari supaya dapat memantulkan cahaya yang maksimum ke receiver. Sebelum ini, kita telah pun belajar tentang sel foto. Kita tahu, apabila keamatan cahaya bertambah, arus fotoelektrik dalam litar sel foto turut bertambah. Kita akan belajar macam mana sel foto dapat digunakan sebagai pengesan cahaya pada pintu otomatik. Tengok gambar di sini. Ada satu emitter. Emitter ni akan mengeluarkan sinaran inframerah. Sini ada satu receiver, iaitu sel foto. Jadi, sinaran inframerah akan sampai ke sel foto untuk dikesan. Akan tetapi, sekiranya ada objek yang menghalang penghantaran sinaran inframerah ke sel foto, sel foto tidak dapat mengesan cahaya. Kalau macam tu kan, apabila keamatan cahaya berkurang, arus fotoelektrik dalam litar sel foto turut berkurang. Maka, pintu akan kekal dalam keadaan terbuka. Pengesan image merupakan komponen utama dalam kamera resolusi tinggi. CMOS sensor ialah pengesan image. Komponen ini digunakan untuk menukarkan cahaya kepada isyarat elektrik yang boleh diproses menjadi image digital. Hampir semua aktiviti dalam stesen angkasa antarabangsa ISS bergantung pada sumber tenaga elektrik yang terhasil daripada panel suria. Gimbal digunakan untuk memutarkan panel suria agar sentiasa menghadap ke arah matahari agar dapat membekalkan kuasa yang maksimum kepada stesen angkasa. Sampai sini sahaja subtopik 7.3 teori fotoelektrik Einstein. Sekian, terima kasih.